Oh, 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 shit! Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zhaf Vlog. So, hari ni kita nak buat sedikit reaction video tentang trailer terbaru filem John Wick Chapter 4. Aku tahu trailer ni dah keluar beberapa hari sebab aku busy, okay? But anyway, jom kita tengok. Ni first time aku nak tengok, Mat. Ni sumpah aku tak tipu, Mat. Aku kalau aku tak apa, aku dah tengok trailer tu dan aku buat reaction, aku bagi tahu. Tapi kali ni memang aku belum tengok lagi. Aku memang simpan untuk aku tengok dalam video reaction hari ni, okay? So, you guys ready? 3, 2, 1. This hit goes out to you, Mr. Wick. Woke up this morning. 42 regular, wasn't it? Yeah. And so it begins. Yeah, yeah, yeah. Oh, living in this time behind enemy lines, so I got mine, I hope you challenge you to single combat. If you win, you'll have your freedom. And when I see you, I'ma take what I want, so amen. Oh, ni yang best yang tentang John Wick tau. Technical wise dia memang power, man. Step up on your ego. Come on. Oh, oh, shit! Peace is in death. Yeah, not really. Oh, fight, tengah-tengah. KT punya banyak. Oh well. Alright, that was it, trailer. John Wick, Chapter 4. Oh, dia tak ada tulis lagi nama dia apa, sebab macam John Wick Chapter 3 Parabellum kan. So anyway, dia tak ada benda yang kau nak kupas pun, sebab cerita John Wick ni just a plain simple action movie tentang mercenary ni yang dah retired. Lepas tu ada orang pergi roboh rumah dia. Lepas tu nak, kononnya nak rompak lah. Lepas tu terbunuh anjing yang telah diwarisi oleh wife dia. And dia balas dendam, bingung, balas dendam sampai the whole organization of assassin ni boleh lingkup kan. So ni sambungan dia it's getting bigger. Dia macam, dia punya threat tu lebih meluas dan lebih besar. But aku tak sabar nak tengok dia lawan Donnie Yen. Sumpah, yang tu paling aku tak sabar. Tengok style gila dia pakai pedang ni, macam wow. Anyway, apa pun yang guys, aku tengok banyak gila shot, banyak gila tempat tau. Macam-macam mana dia nak buatkan dalam satu filem ni. Aku rasa macam banyak gila tempat. Dan setiap tempat tu ada specialty dia yang, macam tadi ada fight tengah-tengah jalan raya, kita tengah lalu banyak kan. Macam, ui, gila babi, macam mana dia orang shot in real life semua ni kan. So, I can't wait. Aku tak sabar nak tengok John Wick Chapter 4. Apa pandangan you guys tentang trailer John Wick Chapter 4 ni? InsyaAllah. Ini ada apa ni, Wonder Brothers. Wonder Brothers dia pergi ikut tiket untuk premiere. Nantikan kontes dekat Pure Pixels ni channel. Apa pandangan you guys tentang trailer terbaru John Wick 4 ni? Boleh tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zafra yang akan datang. Thank you.